Keterampilan kraft tangan daripada Manik merupakan satu kemahiran yang memerlukan kepakaran tinggi dan ianya tidak dapat dikuasai oleh semua individu. Keunikan dan kehalusan seni anyaman Manik hanya dapat dicapai sekiranya individu itu mempunyai minat yang mendalam, ketelitian, kreatif serta ketekunan atau kesabaran dalam menyiapkan apa jua bentuk anyaman Manik. Bagi mengisi masa terluang kaum ibu dan belia-belia di hujung minggu, baru-baru ini Biro Wanita Majlis Perundingan Kampung Senukoh telah menganjurkan bengkel anyaman daripada Manik. Bengkel yang diadakan dua kali seminggu iaitu setiap hari Jumaat dan Ahad ini telah disertai seramai 18 orang peserta terdiri daripada ahli Biro Wanita Majlis Perundingan Kampung Senukoh yang berlangsung di Balai Raya Orang Kaya Surah Haji Tuba, Kampung Senukoh. Bengkel bertujuan antara lain memberikan pengetahuan, kemahiran serta bimbingan kepada para peserta khasnya mengenai seni anyaman Manik. Di samping, ianya juga akan dapat mengeratkan silaturahim di kalangan ahli-ahli majlis perundingan kampung dengan belia-belia dan penduduk kampung, selain bagi menambahkan semangat bekerjasama dan mencerdaskan minda kreatif mereka. Tujuan bengkel ini diadakan untuk membawa orang penduduk MPK Senukoh ini dan ada anukan dari luar juga yang kami panggil ada turut serta juga dengan ane. Jadi ane untuk menggalakkan lagi bis durang itu supaya durang ane bergiat aktif dalam bidang ane. Dan bagi yang dah tahu itu kan, jadi sambil belajar itu kalau sudah pandai, jadi mungkin boleh anu ni orang macam tidak payah lagi anu kan tidak tahu kan macam mana caranya membuat. Jadi bagi orang yang dah tahu itu jadi tahulah. Bengkel ini diadakan berkemungkinan kalau cepat. Durangan ini pandai, jadi akan dianukan dalam 2-3 hari bulan inilah penutupnya. Kami sarankan untuk hari Jumat sama hari Minggu saja belajar kan, pagi dari start pukul 8 sampai pukul 11. So kami seramai 18 orang lah yang ikut serta bengkel Manik ini. Yang dipanggil untuk mengajar bengkel Manik ini ialah Dayang Seripah binti Haji Awang Tahir. Ini bengkel Manik ini adalah hanya untuk anu saja, macam bagi orang yang bekerja untuk melatih-latih durang saja kan. Kalau ada kan dibuat itu, ya sambil itu durang menganukan bagian Manik ini. Apa yang dilihatkan di atas meja tadi itu, ia teh sudah yang kan diajarkan arah kami. Bagi penduduk anu MPK Senukoh ini dengan saranan sepanjang bengkel ini dijalankan, semoga misdurang dapat membuat lagi sendiri daripada Manik atau kan. Selain menambahkan kreativiti menghasilkan kraft tangan daripada Manik ini, aktiviti ini juga boleh dijadikan sebagai menjana pendapatan individu, khususnya perekonomian Majlis Perundingan Kampung, serta dapat mengeksplorasikan kemahiran belia-belia yang memang kreatif atau yang mula berjinak-jinak dengan aktiviti anyaman. Bengkel anyaman yang diadakan ini juga dihasratkan untuk menyumbang kemahiran kraft tangan daripada Manik ini, dan jika ianya diusahakan dengan tekun, boleh dijadikan sumber pendapatan serta boleh menjana perekonomian ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung di samping mengusahakan produk-produk kampung pada masa ini.